Malaya sekitar pertengahan tahun 1950-an, negara masih di bawah pentadbiran penjajah. Bagaimanapun, kesedaran untuk merdeka dan mencorakkan negara sendiri hampir sampai ke puncaknya. Di samping ingin bebas daripada cengkaman politik, rakyat Malaya ingin menentukan rupa bangsa sendiri melalui sistem pendidikan termasuk latihan keguruannya. Walaupun telah tertubuh Maktab Perguruan Sultan Idris di Tanjung Malim pada 1922 dan Maktab Perguruan Perempuan Melayu Melaka pada tahun 1935, ia tidak dapat menampung keperluan tenaga guru ketika itu. Untuk memenuhi tuntutan itu, pihak pemerintah telah menubuhkan Pusat Latihan Harian atau lebih dikenali sebagai Day Training Center atau DTC termasuk di Seremban. DTC Seremban ditubuhkan pada 1 Jun 1957 untuk melatih guru bagi keperluan sekolah rendah. Pengambilan pertama membabitkan 2 unit pengantar bahasa Inggeris dan 1 unit pengantar bahasa Cina. Oleh sebab ketiadaan bangunan sendiri tetapi menumpang di sekolah rendah Tamil Lorong Jawa, Encik A. Palasantiran merupakan pengelola atau pengetua pertama pusat ini. Beliau memegang jawatan ini sehingga 30 April 1975 dan digantikan oleh Encik Abdul Hamid Abdul Kadir. Hanya pada Disember 1957, DTC Seremban dipindahkan ke bangunan separuh kekal dalam kawasan Sekolah Kebangsaan Sri Kelana di Jalan Datuk Siam Menggagap. Masa beredar, waktu berlalu. Akhirnya, pada 3 Januari 1964, DTC Seremban berpindah ke bangunan tetap di Jalan Sikaman. Kemudahan di sini lebih baik kerana lengkap dengan padang, dewan, perpustakaan, kantin dan bilik kuliah yang lebih sempurna sifatnya. Setelah dirasmikan oleh Menteri Pelajaran, Encik Muhammad Khair Johari pada 16 Julai 1967, DTC Seremban ditutup sementara pada tahun berikutnya dan hanya dibuka semula pada 23 April 1973. Apabila dibuka, pusat ini mengambil 89 pelatih baru untuk mengikuti kursus bersepadu selama 2 tahun. Selaras dengan keperluan semasa, guru pelatih pusat ini meningkat kepada 192 orang pada tahun 1974. Pada tahun 1974 itu jugalah DTC Seremban diberi nama Maktab Perguruan Raja Melewa, sempena nama Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan yang pertama. Maktab ini terus berkembang maju hingga mampu mengendalikan 281 orang pelatih pada tahun 1975, 672 orang pada tahun 1977 dan meningkat kepada 700 orang pada tahun 1978. Pada penghujung dekad 1980-an, perubahan besar berlaku. Kerajaan meluluskan peruntukan 20 juta ringgit Malaysia bagi membina kampus baru di kawasan bersebelahan seluas 24 hektar. Pembangunan kampus baru yang dilengkapi pelbagai kemudahan moden ini akhirnya menjadi kenyataan apabila ia mula digunakan pada 31 Januari 1990. Sekali lagi sejarah gemilang terungkap. Pada tanggal 23 Julai 1991, kampus ini dirasmikan sendiri oleh Duli Yang Maha Mulia, Tuanku Jaafar Ibni Almarhum Tuanku Abdul Rahman, Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Darul Khusus. Selari dengan titah aluan Duli Yang Maha Mulia Tuanku, maktab ini terus mencipta kejayaan demi kejayaan dalam usaha melahirkan bakal guru yang memenuhi falsafah pendidikan kebangsaan. Di samping melaksanakan program-program baru seperti kursus perguruan lepas ijazah, program pensiswazahan guru, JECOF, program ijazah sarjana muda perguruan, maktab juga turut dipertanggungjawabkan melaksanakan kursus-kursus dalam perkhidmatan untuk memastikan kompetensi guru sentiasa terkini. Sedar bahawa pembentukan modal insan yang cemerlang bermula daripada guru yang cemerlang juga, program Bina Insan Guru turut menjadi program wajib guru pelatih. Begitu juga dengan staf akademik dan staf sokongan.
pengetahuan dan kemahiran mereka sentiasa dikemaskini melalui program latihan dan kursus. Di peringkat pengurusan, aspek pengurusan moden turut menjadi amalan. Ia diperakukan melalui pengiktirafan MSISO 1991 versi 2000. Di samping jawatan pengetua maktab, diiktiraf sebagai pengarah pada 1 Januari 2003. Satu lagi perkembangan bermakna berlaku apabila Maktab Perguruan Raja Melewa dinaik taraf sebagai Institut Pendidikan Guru Malaysia Kampus Raja Melewa. Dengan mengaplikasikan pelan taktikal dan perancangan strategik yang jitu, kami pasti IPGM Kampus Raja Melewa akan terus menuju kegemilangan selepas melangkah usia setengah abadnya.